Pernah tak anda terfikir apa agaknya yang kita akan buat kalau tiba-tiba negara kita dijajah? Hari ini, jom kita patah balik ke satu zaman yang cukup kelam dalam sejarah kita, zaman pendudukan Jepun. Kita nak tengok macam mana orang-orang biasa bangkit jadi wira yang luar biasa. Ini bukan sekadar cerita pasal perang, tapi ini kisah tentang semangat manusia yang tak akan pernah mengaku kalah. 3 tahun 8 bulan Bunyi macam tak lama kan? Tapi bagi mereka yang menempuhnya, percayalah, setiap hari itu adalah satu perjuangan untuk hidup. Tempoh ni bukan setakat menguji fizikal, tapi ia betul-betul merobek jiwa dan semangat satu bangsa. Tapi selalunya, dalam keadaan yang paling menekan, lahirlah keberanian yang paling hebat. Kekejaman tentera Jepun tu bukanlah penamat cerita, tapi sebenarnya ia adalah permulaan. Ia jadi macam percikan api yang menyalakan obor semangat mengubah nelayan, petani, cikgu menjadi pejuang. Jadi siapa sebenarnya hero-hero yang kita tak berapa kenal ni? Mereka yang pilih untuk melawan dalam senyap, menentang satu kuasa besar yang sangat digeruni. Okey, jom kita kenali mereka satu persatu. Okey, untuk faham kenapa diorang berjuang, kita kena faham dulu apa yang diorang lalui. Cuba bayangkan, makanan tak cukup, kena kerja paksa dan hidup sentiasa dalam ketakutan. Jadi menentang tu bukan satu pilihan tapi ia adalah satu-satunya jalan keluar dari kezaliman yang melampau. Ha, dari penderitaan inilah lahirnya keberanian yang tersusun. Dari dalam hutan tebal tanah Melayu muncullah pasukan-pasukan gerila yang menjadi harapan baru untuk rakyat. Pasukan yang paling popular dan paling Jepun gerun sekali ialah Malayan People's Anti-Japanese Army atau kita panggil MPJA. Digerakkan oleh Parti Komunis Malaya. Diorang ni memang jadi duri dalam daging betul untuk tentera Jepun. Bagi ramai orang Cina yang jadi mangsa kekejaman masa tu, MPJA inilah tempat diorang berlindung. Dalam masa yang sama, dari jauh pihak British pun ada rancangan rahsia diorang diorang tubuhkan force 136 satu unit elit yang ahlinya anak-anak watan kita juga lepas dapat latihan ke India dan Sri Lanka diorang menyusup masuk balik ke tanah Melayu ada yang naik kapal selam waktu malam ada yang terjun dengan payung terjun terus ke dalam hutan matlamat diorang satu hidupkan api penentangan dari dalam yang paling menariknya, macam mana dua pihak yang ideologinya berbeza gila, komunis dengan British, boleh bekerjasama. Bulan Disember 1943, MPJA dan Force 136 ni setuju untuk ketepikan dulu perbezaan diorang. Sebab... Musuh diorang sama iaitu Jepun. Dengan bantuan senjata, ubat dan latihan dari British, MPJA jadi makin kuat dan serangan hendap serta sabotas yang diorang lancarkan betul-betul melumpuhkan jentera perang Jepun. Tapi jangan ingat MPJA je tau. Semangat menentang ni ada di seluruh tanah Melayu. Orang Melayu pun bangkit. Contohnya, Rejimen Askar Melayu Setia di Perak dan juga Pasukan Watania Pahang yang dapat restu sultan sendiri. Dan jangan lupa, dari siaran radio rahsia berkema suara Harimau Melaya iaitu Tengku Mahmud Maidin yang tak henti-henti membakar semangat rakyat. Perjuangan ni sebenarnya bukan pasal pasukan tentera semata-mata. Ia juga tentang keberanian individu. Jom kita zoom in sikit. Kita tengok beberapa kisah wira dan wirawati yang berjuang dengan cara unik mereka sendiri. Dengar gelaran ni pun dah seram sejuk. Singa Malaya. Gelaran ni diberikan kepada seorang anggota polis biasa yang nekat tak nak tunduk pada penjajah. Namanya Gurchan Singh. Gurchan Singh ni macam one man army. Dia berani gila. Siang hari dia senyap-senyap edarkan risalah anti-Jepun. Malam pula dia menyamar jadi wartawan untuk curi maklumat dari Jepun. Dia siap rancang sabotaj landasan kereta api. Paling epic bila dia kena tangkap dengan Kempeitai yang kejam tu, entah macam mana dia berjaya lepaskan diri. Memang legend. Tapi tak semua wira pegang senjata. Ada yang berjuang dengan ubat dan rasa simpati. Contohnya, Shibel Katigasu dan suaminya. Diorang ni tukarkan rumah diorang jadi macam hospital rahsia. Merawat pejuang-pejuang yang cedera betul-betul depan mata tentera Jepun. Diorang ni ibarat malaikat penyelamat. Membuktikan yang keberanian tu datang dalam pelbagai bentuk. Okey, sekarang jom kita terbang sekejap ke Sabah. Di sana pun api penentangan menyala dengan marak. Cuma, kisah mereka ni satu peringatan yang pahit tentang harga sebuah kebebasan. Ya, kisah di Sabah ni betul-betul menyentuh hati. Satu pemberontakan yang dirancang dengan penuh semangat tapi berdepan dengan balasan yang teramat kejam. Gerila Kinabalu yang diketuai oleh Albert Kwok lancarkan serangan mengejut pada tarikh Double Ten. Serangan ini memang menggegarkan Jepun. Tapi, kejayaan awal tu dibayar dengan harga yang sangat mahal. Tentera Jepun balas dendam dengan ganas, diorang bom kampung, seksa orang awam. Untuk selamatkan lebih ramai nyawa, Albert Kwok buat pengorbanan paling besar. Dia serah diri dan akhirnya dihukum mati. Jadi apa yang kita boleh belajar dari semua ni? Apa legasi yang ditinggalkan oleh perjuangan berdarah mereka? Jom kita fikirkan sekejap. Perjuangan untuk kemerdekaan ni, dia macam satu mozik yang besar. Ia terbentuk dari seribu satu cerita kecil. Dari serangan gerila dalam hutan, sampailah kebisikan rahsia di kedai kopi. Setiap tindakan tu tak kira besar atau kecil, menyumbang kepada satu arus besar yang akhirnya menghanyutkan penjajah. Tapi setiap kemenangan tu mesti ada parutnya. Jepun ni licik. Dia orang guna taktik pecah dan perintah. Melaga-lagakan orang Melayu dengan orang Cina. Jadi, walaupun Jepun akhirnya berjaya dihalau, benih perkauman yang diorang tanam tu Kesannya masih terasa sampai sekarang. Itulah legasi pahit sebuah peperangan. Kita dah dengar kisah-kisah mereka. Sekarang cuba kita tanya diri sendiri, kalau kita ada di zaman tu, di tempat mereka, adakah kita akan pilih untuk diam atau kita akan bangkit berjuang? Keberanian mereka adalah warisan kita semua. Jadi, marilah kita pastikan pengorbanan mereka tak akan pernah dilupakan. Terima kasih sebab sudi selami sejarah ni bersama saya.